Selasa lalu, Dato' Awi telah melancarkan filem pertama terbitan dari produksi beliau sendiri iaitu Rumah Produksi Merah. Wah, wah, tahniah Dato'. Filem ini telah dibintangi Joey Daud, Ropi, Elizabeth Tan, Nadia Mustafar dan ramai lagi. Dato' Awi, hari ini berlangsung pelancaran filem pertama terbitan Dato' sendiri, 10 tips tipu bini. Kongsikan sedikit secetusnya idea untuk membuat filem ini. Panjang kita orang berbual sebelum dapat idea ni, setiap daripada satu kawan-kawan ni ada satu sejarah dengan isteri masing-masing. Selepas kita berbual-bual, suka best juga kalau kita buat tajuk-tajuk tipu bini ni. 10 cara tipu bini mula-mula. Cara best, kita bagi 10 tips tipu bini. Sebenarnya ini riadah ringan je ni. Tak adalah serius mana. Ini berlaku kadang-kadang bukan saja lelaki, perempuan pun kadang-kadang ada tipu suami juga untuk selamatkan perkahwinan. Konon nak main golf, bini asyik meletih. Apa cara nak tipu? Abang pergi ceramah kejap, tipu sunat. Saya ambil iktibar daripada situ, kita gambarkan di dalam filem. Contohnya macam P. Ramlee buat cerita Madu 3. Dia buat kisah kehidupan manusia yang nyata. Macam gitu juga yang macam ni. Penonton kena ambil ringan, jangan serius. Apalah buat tipu ni, tipu ni. Ini semata-mata hiburan saja. Jadi apa yang membuatkan Dato' Awi sendiri berani melancarkan ataupun menayangkan filem ini di kala pandemik COVID-19 ni belum lagi pun tamat? Jadi apa yang membuatkan you berani untuk ambil risiko ini? Berani sebab kita tayang di pawagam rumah anda. Dia tidak ditayang di pawagam untuk riadah family juga sebenarnya. Mula-mula dulu memang kita nak tayang di pawagam, tapi pawagam semua tutup. Hai, saya Awi, jangan lupa tonton 10 tips tipu bini di pawagam rumah anda pada 7 hari bulan Januari 2021. Kita nak tanyalah sedikit, yang mana baru-baru ini ada berita gembira juga apabila orang kata Dato' Awi bakal menimang cahaya mata yang ke-6. Wow, di usia 52 tahun. Kongsikan sedikit. Alhamdulillah, dalam usia-usia macam ni, zaman-zaman PKP ni, dapat baby pula. Kalau Allah nak bagi kan, rezeki tu dia takkan salah alamat. Saya terima seadanya dan saya akan lebih berusaha lagi untuk menjaga kesihatan saya supaya satu hari nanti bila saya hantar anak ke sekolah, dia orang akan cakap itu bapak dia, bukan Datuk dia hantar. Jadi itu cita-cita saya sekarang ni. Sekarang ni macam mana agaknya keadaan isteri? Dengannya dah mencecah 35 minggu. Jadi macam mana agaknya keadaan isteri dan juga keadaan baby sekarang? Dah tahu ke boy ke girl ke? Alhamdulillah sihat, semuanya sihat. Semalam pergi cek, dah 35 minggu. Keadaannya syukur okey lah, stabil. Baby aktif. Buat masa ni doktor kata boy, so boy lah. Saya tak kisah baby girl or baby boy, yang penting baby saya. Sama-sama lah kita doakan lah Semoga dapat deliver dengan baik. Baby selamat, isteri saya selamat. Datuk, kita nak sentuhlah sikit mengenai umum tahu. Sekarang ni Datuk sedang busy juga menjadi juri untuk sebuah program lawak. Umum tahu, Datuk telah menegur pelawak-pelawak ataupun kontestan yang berada di program tersebut kan, apabila mereka seringkali mengaitkan orang-orang lain menjadi bahan lawak mereka. Saya melihat benda ni terlalu sensitif lah. Dulu pun ada benda ni, tapi tak ada orang nak tegur. Tapi bila turn saya, saya rasa adalah satu tanggungjawab saya untuk memberi teguran supaya lawak mereka tu berkualiti. Ada menjaga sensitiviti hubungan sesama manusia. Kau nak melawak cara apa sekalipun, lawaklah. Tetapi bila menyentuh soal nama orang yang masih ada lagi keluarga-keluarga dia, benda ni perlu dielakkan. Kerana itu satu kutukan, bukan benda yang lawak. Contoh, menghina mekanik, benda tu tak lawak sebenarnya. Dia menyakitkan hati. Saya tegur tu kerana saya nak mereka lebih kreatif. Kerana tiap-tiap minggu keluar di TV, ambil perkara mudah, tetapi tak ada kualiti. Duduk dalam industri, biar serius lah. Mampukah nak bawa title superstar tu dengan lawak menghina? Jangan anggap saya, oh kenapa ni nampak garang sangat. Sebenarnya tak, muka saya memang muka garang, hati saya tak. Ramai yang sokong tindakan Dato' Awi, namun mungkin ada setengah pihak yang macam Dato' Awi ni tak fun lah. Kalau nak fun, saya duduk di luar, jangan jadi juri, dan saya boleh ketawa. Kalau jadi juri, saya ketawa dan buat fun tidak jujur, saya jadi penipu. Saya tak mau menipu kerana untuk dapatkan orang untuk menyukai saya, kita kena jujur. Terima kasih, syukur-syukur kepada Allah SWT, kepada ibu bapa saya, kepada semua adik-beradik saya dan penyokong-penyokong yang sudah 35 tahun tak putus-putus menyokong saya sampailah ke hari ini. Teruslah mendoakan, menyokong, terimalah naskah bersaja daripada saya. Saya tak nak janjikan bulan dan bintang, tetapi itulah cakap klisyenya, kita akan cuba bagi yang terbaik, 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 insyaAllah. Ini janji.